Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf, tadi ada sedikit kesilapan. Bagi orang yang mati dan ke atasnya kena qada puasa dan dia mampu untuk qada tapi dia tak sempat lah sebab dia telah meninggal, maka kat sini tulis harus boleh wali dia ini dia punya orang-orang yang nak berpuasa untuknya. Tak kisahlah dia seorang waris ataupun tidak, ataupun membayar fidyah untuknya. Jadi tadi tu soalan kata boleh ke puasakan untuknya? Boleh.